Okay. Okay, selamat petang. Petang ni kita nak tengok projektor Epson EB-E10. Okay. Yang ini replacement model untuk S41 kalau tak silap. Ni harga dia lebih kurang 1,300, 1,400. Okay. Kita baru nak pasang dekat kelas. Okay, kotak dia. Okay, kalau nak extend warranty boleh call nombor ni lah. Okay, kita buka, kita tengok. Okay, ini packaging dia. Ada bagi CD. Okay, CD, buku manual, lepas tu warranty. Ada juga remote. Okay, remote dia. Power cable. Bateri sepasang AA. Okay, lagi. Okay, ini tak ada apa. Ya. Okay, ini projektor dia letak dalam beg. Ya. Okay, beg dia dalam ni kosong. Okay, ini model baru. Kalau tengok dalam gambar, dia belakang dia ada sikit je ada function dia. Tapi dia punya lumen okey. Yang penting lumen tu. Okey, dia punya yang penting lumen dan power direct tu ada function power direct. Sebab kita nak buat bila on je switch dia terus hidup. Okey ni. Ini panel dia EB-E10. Lampu dia ELP97. Okay, tengok belakang dia, dia dah kurang dah. USB-B, ada VGA, ada HDMI. Okay. Dia punya audio dia dah buang dah. Audio dengan yang apa? Yang 3 pin tu. Okay. So macam ni lah. Okay, ni depan dia. Okay, so macam biasalah. Nanti kita test macam mana dia punya performance. Okay, ini 3,600 lumen kalau tak silap. Okay. Okay, so itu saja. Yang ni boleh guna dalam kelas. Dia kawasan yang cerah pun dia boleh nampak. Cerah sangat tak boleh lah. Okay, itu saja. Terima kasih.